Aus, mau minum? Oke. Ah, itu dari tahun 1970 tuh.这个是40，这个是50。
meletes. Bisa kok. Ini mah bawa handphone ini. Dar. Hey, Dar. Ayo masuk ke dalam yuk. Boleh. Soalnya tangan itu rapi megang lantai. Okay, let's go. Yep. Bye bye. 那 nah, gambar sok gambar sana gambar. Di situ boleh di situ. Ini. Ya. Ini nabi. Ini. Mama jauh lah, bye bye. Ya sok sok ini. Custom. Kasih ntar yuk. Okay, let's go.